Nah, bawa lorin, pak budak mancing. Ada ikan apa, boy? Tilapia. Hah? Tilapia. Tilapia? Mana tilapia? Dalam itu. Bukan tilapia lah, boy. Puyuh lah, boy. Ada. Ada tilapia, meh? Ada. Tengok. Ah, betul lah, mah. Ah, tilapia. Mancing. Ni mancing kat sini. Lagi haruan tak ada, boy? Ada tadi. Eh, banyak juga ikan lah. Eh, mantap juga mancing kat sini je. Ini mancing kalau you mau mantapnya, you pakai pelampung lah, boy. You pakai. Kita orang tak pakai. Oh, tak pakai pelampung. Bawah ni tak ada ikan ke bawah ni? Ada. Oh, ada. Oh, tadi semua dapat dekat sini lah. Baru mancing. Mantap lah dekat sini je. Tepi jalan ni. Terbaik. Ni kalau pakai pelampung lagi senang tengok dia makan. Oh, banyak juga ikan. Oh, iyalah pakai. Oh, tengok. Eh, dapat. Dapat ikan buyu. Eh, terbaik lah. Cipian lah. Oh, nak beli ikan buyu. Ni mesin apa ni? Sinju. Sinju macam iguana color dia. Cantik bisi dia. Ah, okay. No. Dia kasi lepas. Budak ni kasi lepas. Bye bye. Sudah lepas. Lain kali buka sini sikit lah. Tak ada jatuh sana. Guna umpan lechon, umpan cacing. Oh, banyak anak ikan buyu, ada ikan telepia. Eh, tengok, lepas lagi. Pandai budak ni mancing tu. Pandai dia mancing. Sangkut. Sangkut. Bolehlah buat lepas-lepas gigil tangan. Eh, sana pun ada ikan tu. Dekat ujung sana tu. Nampak tu. Lagi sini saya boleh nampak ikan. Banyak tu dekat sana tu. Woi. Video kau lah? Tak. Saya YouTuber. Buat YouTube. Saya punya channel. Ha, tengok ikannya, tengok. Nampak tak ikan sana? Nampak tak ikan yang berenang pergi sana tu? Nampak tak? Ha, ikan ada banyak dekat sana. Awak try lah sana. Oh, tak boleh, nak kena seberang eh. Ikut lagi sini lah tepi kedai. Ikut tepi jalan. Eh, mantap juga ni diorang ni. Okay lah, sambung dulu nanti tak jadi kerja nanti. Nak bawa lori lagi tu. Ha, lorinya parking lah. Okay. Okay, bye. Thank you, bye. Bye.